柔佛州哥打定宜县靠近亚裔大华第三垦殖区附近，今天早上10:45左右发生了一起恐怖车祸，涉及一辆汽车和一辆四轮驱动车，造成两名兄弟死亡，一名老妇人和5岁孩子送院治疗。根据了解，其中一名死者之前拿了薪水，第一次把工资交给了姐姐，他当时还笑言可能是最后一次了，殊不知一语成谶。Adik 2 hari lepas dia datang kedai cakap ayah adik yang bongsu tu kan cakap dia telefon Angah terperan je lah cakap dah ada apa dengan daripada mana Aiman beli handphone baru cakap cakap kau beli handphone lagi kan nak buat apa tak apalah cakap kau handphone lama tu bagi kat aku lah cakap tak apa cakap nanti aku bagi juga tunggulah sabarlah dia cakap macam itu yelah lepas tu dulu ke saya duit cakap ni gaji aku kau rasa lah kau ni dah dekat setahun gaji pun bagi aku ke alah mana tahu kali tak akhir aku bagi gaji ni kat kau dia cakap macam itu betul-betul lah kali terakhir dia bagi kat saya. 两名死者分别是21岁的穆哈默·沙里尔以及36岁的努鲁·塞达杜，他们现年60岁的母亲以及努鲁·塞达杜的5岁孩子也受重伤，但是情况已经稳定。今天早上，他们四人共乘一辆汽车从诊疗所回家的路上，却不幸的发生车祸，造成了二死惨剧。家属下午已经认领两兄弟的遗体，并会在今天晚上在哥打丁宜甘榜达宁的伊斯兰墓园下葬。四轮驱动车司机是一名印尼人，他没有受伤。警方将援引1987年陆路交通法令第4(1)(1)条文，鲁莽驾驶导致他人死亡调查案件。